Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada penonton channel Kesihatan Malaysia. Topik kita pada hari ini adalah tekanan darah tinggi ataupun hipertensi. Sebelum saya memulakan perbincangan kita pada hari ini, sila subscribe, like dan share channel Kesihatan Malaysia untuk mendapatkan video-video menarik setiap minggu. Apakah maksud tekanan darah? Tekanan darah adalah tekanan yang dikenakan oleh darah pada dinding saluran darah semasa dipam oleh jantung. Tekanan darah tinggi pula adalah apabila tekanan yang berlebihan dikenakan oleh darah pada saluran darah secara berterusan. Tekanan darah tinggi merupakan salah satu penyakit yang selalu dialami oleh kebanyakan rakyat Malaysia. Pesakit yang mengalami masalah ini mempunyai risiko untuk mengalami penyakit yang lain seperti sakit jantung, angin ahmar dan sakit buah pinggang. Apakah maksud tekanan darah tinggi? Tekanan darah tinggi adalah apabila bacaan tekanan darah melebihi 140 per 90 mmHg dengan dua kali bacaan pada waktu yang berbeza. Pesakit selalunya akan diminta untuk mencatatkan bacaan tekanan darah dalam waktu seminggu atau dua minggu, jika kebanyakan bacaan tersebut melebihi 140 per 90 mmHg, maka pesakit disahkan mengalami masalah ini. Gaya hidup sihat adalah salah satu perkara yang perlu diamalkan oleh pesakit untuk mengelakkan tekanan darah menjadi lebih teruk. Bahkan gaya hidup sihat juga boleh menstabilkan tekanan darah anda. Apakah simptom tekanan darah tinggi? Kebanyakan daripada pesakit darah tinggi tidak mempunyai apa-apa simptom. Simptom-simptom yang dinyatakan ini hanya ada ketika mana tekanan darah terlalu tinggi. Disebabkan itu, 1 per 3 daripada rakyat Malaysia tidak mengetahui bahawa mereka sedang menghadapi penyakit ini. Ini adalah simptom ataupun tanda jika pesakit mengalami tekanan darah yang terlalu tinggi. Simptom tersebut adalah kabur pemandangan muntah sakit ulu hati sakit dada dada rasa berdebar dan sakit kepala apakah punca tekanan darah tinggi masalah ini boleh dibahagikan kepada dua jenis iaitu tekanan darah tinggi primer dan tekanan darah tinggi sekunder apakah tekanan darah tinggi primer majoriti daripada pesakit darah tinggi berada dalam golongan ini iaitu lebih kurang 90 hingga 95%. Faktor risiko yang akan menyebabkan masalah tekanan darah tinggi primer adalah yang pertama, sejarah keluarga di mana mereka yang mempunyai ibu bapa atau adik-beradik yang mempunyai masalah ini akan mempunyai risiko yang tinggi berbanding orang lain. Ia mungkin disebabkan genetik berserta gaya hidup yang telah mereka jalani semasa kecil. Yang kedua, kencing manis. Penyakit kencing manis boleh meningkatkan risiko seseorang itu mengalami masalah ini. Ia disebabkan penyakit diabetes ini akan memudahkan lagi kolesterol terenap pada dinding saluran darah dan menyebabkan ia menjadi keras. Salur darah yang keras ini menyebabkan tekanan darah menjadi semakin meningkat. Yang ketiga, berat badan yang berlebihan ataupun obesiti. Obesiti itu sendiri boleh menyebabkan masalah diabetes yang boleh menyebabkan masalah tekanan darah sama seperti apa yang telah kita terangkan sebentar tadi. Yang keempat, pengambilan garam yang berlebihan. Garam adalah unsur yang diperlukan oleh badan. Tapi jika ia berlebihan, ia akan menyerap air dengan lebih banyak ke dalam saluran darah. Apabila air terlalu banyak, ini akan meningkatkan tekanan pada saluran darah, dan darah tinggi pun terjadi. Yang kelima, tekanan perasaan ataupun stres jika seseorang itu stres badan akan menghasilkan satu hormon yang dinamakan sebagai adrenalin hormon ini akan menyebabkan jantung berdenyut lagi laju dan saluran darah mengecut kedua-dua tindak balas ini akan menyebabkan tekanan darah meningkat tekanan darah tinggi sekunder tekanan darah jenis ini berlaku disebabkan penyakit yang sedang dialami oleh pesakit Beberapa contoh penyakit tersebut adalah Yang pertama, masalah buah pinggang. Kegagalan buah pinggang dalam menapis darah akan menyebabkan air terkumpul di dalam saluran darah. Ini menyebabkan isi padu darah meningkat dan tekanan darah juga akan meningkat. Beberapa penyakit yang menyebabkan masalah pada buah pinggang adalah Polycystic Kidney Disease, saluran air kecil yang tersumbat dan ketumbuhan di buah pinggang. Yang kedua, masalah pembuluh darah. Terdapat beberapa penyakit yang berkaitan dengan saluran darah dan ia menyebabkan tekanan darah meningkat. Penyakit tersebut adalah coarctation of aorta. Dalam masalah ini, saluran aorta iaitu saluran darah yang keluar daripada jantung ini mengalami penyempitan pada satu bahagian. Ini menyebabkan tekanan darah sebelum daripada penyempitan ini lebih tinggi keradangan saluran darah ataupun vaskulitis boleh disebabkan penyakit autoimun masalah kolagen yang membina dinding saluran darah yang ketiga masalah hormon masalah hormon ini merupakan salah satu punca yang menyebabkan tekanan darah menjadi tinggi beberapa penyakit tersebut adalah hyperaldosteronism primar dalam penyakit ini, hormon aldosteron akan meningkat di dalam badan. Salah satu fungsi hormon ini adalah untuk mengurangkan kehilangan air kencing daripada badan. Jika ia terlalu tinggi, isi padu air dalam badan akan meningkat, menyebabkan isi padu darah meningkat, seterusnya menyebabkan tekanan darah tinggi. Sindrom Cushing akan menyebabkan kesan yang sama seperti penyakit hyperaldosteronism prima. Pheochromocytoma. Penyakit ini akan menyebabkan kelenjar adrenal di bahagian atas buah pinggang menghasilkan hormon noradrenalin dengan kuantiti yang banyak. Ia akan menyebabkan jantung berdenyut dengan lebih cepat dan diameter salur darah menjadi semakin kecil. Dua-dua perkara ini akan menyebabkan tekanan darah meningkat. Hyperthyroid. Keadaan ini akan meningkatkan hormon thyroxine meningkat di dalam darah menyebabkan keadaan yang sama seperti penyakit pious chromocytoma. Apakah punca tekanan darah yang terlalu tinggi? Tekanan darah yang terlalu tinggi dikenali sebagai hypertensive crisis dan ia boleh menyebabkan pelbagai komplikasi kepada pesakit. Apakah hypertensive crisis? Iaitu bacaan tekanan darah melebihi 190 per 110 mmHg. Punca-punca yang boleh menyebabkan pesakit mengalami krisis tekanan darah tinggi adalah berhenti ambil ubat darah tinggi, angin ahmar, sakit jantung, pesakit dalam kesakitan, penyakit autoimun seperti systemic sclerosis dan systemic lupus erythematosus, masalah hormon, hyperthyroid, Cushing syndrome, pure chromocytoma, penyakit buah pinggang, seperti nefritis, kegagalan buah pinggang, lupus nefritis, preeklampsia pada pesakit yang sedang mengandung. Apakah komplikasi tekanan darah tinggi? Beberapa komplikasi yang akan dihadapi oleh pesakit adalah stroke ataupun angin ahmar, kerosakan buah pinggang, serangan sakit jantung, sumbatan pada bahagian salur darah kaki tangan, mata boleh jadi buta. Kerosakan saluran darah. Komplikasi yang berlaku seperti di atas semuanya adalah disebabkan kerosakan pada saluran darah. Apabila tekanan terlalu tinggi, ia akan mencederakan dinding saluran darah. Ini akan menyebabkan kolesterol masuk ke dalam dinding saluran darah dan menyebabkan ia sempit. Apabila ia terlalu sempit, kurang darah akan pergi ke kawasan yang terbabit dan menyebabkan sel di kawasan tersebut mati. Jika ia berlaku di otak, ia akan menyebabkan angin ahmar. Jika ia berlaku di jantung, ia akan menyebabkan serangan sakit jantung. Dan jika ia berlaku di mata, pesakit mungkin akan buta. Penyakit yang mempunyai simptom yang sama. Simptom-simptom tekanan darah tinggi juga sebenarnya boleh merujuk kepada beberapa penyakit yang lain. Penyakit-penyakit tersebut adalah stroke ataupun angin ahmar, rosak buah pinggang, serangan sakit jantung, hyperthyroidism. Systemic lupus erythematosus, pyochromocytoma. Ujian pemantauan. Pesakit yang mempunyai tekanan darah tinggi perlu melakukan beberapa ujian untuk memastikan pesakit mempunyai komplikasi ataupun tidak daripada penyakit ini. Ujian untuk penyakit lain seperti ujian kencing manis dan bacaan kolesterol juga akan dilakukan bagi memastikan pesakit bebas daripada masalah tersebut. Beberapa ujian yang akan dilakukan adalah ujian air kencing ataupun urinalisis di mana pesakit yang mempunyai darah tinggi perlu menjalani ujian ini bagi memastikan pesakit mempunyai protein ataupun tidak di dalam air kencing. Ini kerana pesakit yang mempunyai protein akan berisiko untuk mengalami kegagalan buah pinggang dalam masa beberapa tahun. Pesakit yang mempunyai masalah ini selalunya akan diberikan ubat tekanan darah tinggi jenis ACEI untuk mengurangkan bacaan protein dalam air kencing. Pesakit yang mengalami masalah protein dalam air kencing ini juga selalunya mengadu air kencing berbuih. Yang kedua, ujian fungsi buah pinggang ataupun renal function test. Pengambilan sampel darah dibuat untuk menguji fungsi buah pinggang. Ini kerana masalah ini boleh menyebabkan fungsi buah pinggang terganggu. Dalam ujian ini, bacaan yang dilihat adalah urea dan kreatinin. Semakin tinggi bacaan tersebut, ia menunjukkan pesakit mengalami kerosakan buah pinggang yang semakin teruk. Bacaan kolesterol. Ujian ini digunakan untuk menentukan bacaan kolesterol dan lemak di dalam darah. Jika bacaan selalu tinggi, pesakit akan diberikan ubat untuk menurunkan bacaan tersebut. Ini kerana bacaan kolesterol yang tinggi akan meningkatkan risiko seseorang itu untuk mengalami serangan sakit jantung dan strok. Yang keempat, bacaan gula perlu diambil untuk melihat sama ada pesakit mempunyai kencing manis ataupun tidak. Ini kerana pesakit kencing manis juga akan meningkatkan risiko untuk seseorang itu terkena komplikasi. Yang kelima, elektrokardiogram ataupun ECG. Walaupun pesakit tidak mempunyai simptom serangan sakit jantung, ujian ECG perlu dilakukan secara berkala sebanyak setahun sekali untuk melihat keadaan jantung. Ini kerana Terdapat juga masalah jantung yang tidak mempunyai simptom pada mulanya. Jadi ujian ini adalah untuk saringan bagi melihat pesakit mempunyai masalah jantung ataupun tidak. Apakah rawatan bagi tekanan darah tinggi? Penyakit ini adalah penyakit kronik bermaksud pesakit perlu mengambil ubat darah tinggi secara berterusan. Hanya peratusan kecil sahaja berjaya untuk berhenti daripada mengambil ubat ini. Jadi dinasihatkan kepada masyarakat untuk mengamalkan gaya hidup sihat untuk menjauhi diri daripada penyakit ini. Beberapa perkara yang pesakit boleh buat adalah yang pertama, amalkan gaya hidup sihat. Beberapa amalan yang boleh dibuat untuk mengurangkan tekanan darah ataupun mengelakkan tekanan darah tinggi adalah kekal berat badan ideal. Jika anda berlebihan berat badan, anda perlu berusaha untuk menurunkan berat badan anda sehingga ia masuk ke dalam kategori berat badan yang normal. Kurangkan pengambilan makanan yang mempunyai garam dan berlemak. Lakukan senaman 3 kali seminggu. Berhenti merokok. Nikotin dalam rokok boleh meningkatkan tekanan darah. Malah, bahan di dalam rokok akan mempercepatkan pesakit hipertensi untuk mengalami komplikasi. Elakkan penyalahgunaan dadah. Kurangkan pengambilan makanan yang manis kerana ia boleh meningkatkan berat badan anda. Pengambilan ubat. Ubat darah tinggi diambil untuk mengawal tekanan darah supaya tidak melebihi bacaan 140/90 mm Hg. Ini kerana tekanan darah yang sentiasa tinggi akan menyebabkan kerosakan pada salur darah dan pesakit akan semakin berisiko untuk mengalami komplikasi hipertensi. Terdapat beberapa jenis ubat darah tinggi dan ia perlu diberikan kepada pesakit berdasarkan umur, pesakit mempunyai kencing manis ataupun tidak ada masalah kolesterol tinggi atau tidak dan beberapa faktor yang lain. Antara ubat darah tinggi adalah diuretics. Ubat ini akan melawaskan air kencing dan mengurangkan isi padu air dalam badan menyebabkan tekanan darah berkurangan. Contoh ubat adalah hydrochlorothiazid dan indapamid. Yang kedua, beta blocker. Ubat ini dapat mengurangkan kadar denyutan jantung. Oleh itu, ia akan mengurangkan tekanan darah juga. Contoh ubat adalah metoprolol, etinolol, besoprolol dan propanolol. Yang ketiga, angiotensin converting enzyme inhibitor ataupun ACEI. Ubat ini akan merencat angiotensin converting enzyme yang sepatutnya menghasilkan hormon angiotensin. Hormon angiotensin ini pula akan menyebabkan tekanan darah tinggi. Dengan merencat fungsi enzim tersebut, hormon angiotensin akan berkurangan dan tekanan darah juga akan berkurangan. Contoh ubat adalah captopril, perindopril dan enalapril. Yang keempat, angiotensin receptor blocker ataupun ARB. Contoh ubat adalah losartan, telmisartan dan valsartan. Yang kelima, calcium channel blocker. Contoh ubat adalah felodipin, amlodipin, nifidipin dan verapamil. Terima kasih kerana menonton channel Kesihatan Malaysia. Sila subscribe, like dan share channel Kesihatan Malaysia untuk mendapatkan video-video menarik setiap minggu.